Seorang wanita berkongsi gelagat adik bongsunya ketika adiknya itu melangsungkan majlis perkahwinan. Kelihatan adiknya itu menangis kerana tidak sanggup berpisah dengan bantal busuknya. Orang ramai meninggalkan komen terhibur menonton video berkenaan. Oh Farah, murah. Mai abang baca doa Farah. Farah. Astaghfirullahalazim Farah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Farah. Tak apa. Ni Daniel ada. Daniel ada. Farah boleh tidur. Farah ria. Cakap say farewell. Move on Farah, move on. Farah, tunjuk gambar sikit. Video. Malu, buat. Tengok. Tunjuk sikit apa isi dia. Maksu. Wah. Farah, ni abang viralkan kat TikTok tau. Judia. Eh, jangan tengok. Masu, Han dah kena muka nak masu.